Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Bertemu dengan saya lagi di channel Fidong Sisa Saya ucapkan selamat datang kepada mereka yang baru saja menyinggah ke channel ni okay, Alhamdulillah guys Hari ni saya sebiji kereta Pro 2 Beza eh Yang mana saya nak ceritakan berkaitan dengan enjin Tapi untuk ilmu ni Apa-apa kereta pun korang boleh jadikan uh, Pelajaran dan pembelajaran untuk korang Okay So kalau korang nak tahu Korang kena stay tune sampai ke penghujung video Kepada korang yang mana belum subscribe lagi Saya harap korang dapat tekan button subscribe Dan juga button lonceng untuk aktifkan notification Tanpa berlengah lagi Jom kita layan intro ni dulu Dan kita akan teruskan dengan pencerahan kita Okay jom Untuk video kali ni, saya nak sharing sikit eh Berkaitan dengan uh, enjin kereta korang lah Okay, yang ini Ini cuma contoh je Untuk kereta Ini enjin kereta Beza 1.0 Okay Alright uh, So uh, Bertabahlah uh, Okay, untuk owner bertabahlah Kita Kita tak minta benda ni berlaku Tapi itulah setiap orang perlukan sedikit ilmu untuk diorang tahulah. Okay, alright. So, guys. Sekarang saya dah buka. Saya dah buka valve cover dia ni. Ha, okay. Sebelum saya buka ni, sebenarnya saya dah tahu dah. Belah bawah dia, kita dah buka. Kita dah tengok dah kan condition dia. So, kita pun dah turun engine. Ha, ni baru kita buka bahagian valve cover atas. Inilah rupa dia. Valve cover atas. Korang nampak. Ah ha, okey nombor ni. Sini. Berkeping-keping ni. Berkeping ni. Okey. Ah ha, berkeping-keping. Okey, alright guys. So ah ha, ini dia punya buff cover lah. Okey, yang ini dia punya bahagian head. Okey guys. Jadinya saya nak nasihatkanlah untuk korang semua yang mana pakai kenderaan Tak kisahlah apa kenderaan sekalipun Beringatlah Sampai masa ganti minyak enjin Korang gantilah minyak enjin eh? ah Kalau minyak enjin tu pakai RM10,000 korang ganti RM10,000 Lebih awal lebih baik RM8,000 dah tukar RM7,000 dah tukar Tak jadi masalah eh Minyak RM10,000 macam kereta beza ni eh 020 ikutkan standard dia 10 ribu tapi aa, kalau korang banyak duit setiap 5 ribu nak tukar tak jadi masalah guys tak jadi masalah yang jadi masalah sekarang bila mana korang pakai minyak enjin berlebihan ah maksudnya minyak 5 ribu 10 ribu Contohlah 10 ribu macam ni korang pergi hancur sampai 13 ribu Ah, itulah itulah yang menjadikan masalah dia. Eh, ah, Sebab dia dah bagi sukatan sampai RM10,000 cukup korang tukar. Okay. Bagus macam mana sekalipun minyak tu. Tapi kalau sampai satu masa korang tak tukar, boleh jadi macam ni guys. Minyak tu harga RM500 ke RM600 eh, ke. Tapi kalau korang apa, njut dia sampai lebih daripada mileage yang sepatutnya boleh jadi macam ni. Ha okey, jadi macam ni dah berkerak-kerak, belah bawah sana berkerak-kerak, boleh jadi sumbat minyak tak naik ke atas, enjin boleh jadi jam. Yang ini enjin dia jam lah sebab tu kita turun enjin. Kita dah test pusing dia punya puli crankshaft ni lekat eh. Ha tapi ni kita belum buka lagi, kita belum kecai lagi. So baru kita buka belah atas, nampak Nampak dia punya hasil dia ni eh. Ah, memang tak boleh nak buat apa lah. Ini untuk enjin jam macam ni. Conditionnya kita tak tahu lagi. Kita kena leraikan. Baru kita boleh tahu bahagian-bahagian yang perlu diganti. Ah, itu pun tak tahu barang yang nak diganti tu senang dapat ataupun tak. Okay. Ha, lepas tu costing memang makan modal Disebabkan minyak hitam saja Minyak engine ni korang tak jaga Habis jadi macam ni Okay ha, Nak kena turun engine ha, Jadi beringat Sampai masa ganti-ganti minyak hitam Jangan tunggu-tunggu lagi ha, Jangan biasakan lebih Lebih 500 ke lebih 1000 ke Jangan Lebih awal tu tak apa Okay. 8,000, 9,000 dah ganti. Okay. Nice. Ha, ah, tu lebih baik. Okay guys. So. Kenapa boleh jadi macam ni eh? Ha, ah, okay. Alright. Kalau kita tengok minyak enjin. Bila kita bandingkan dengan minyak gearbox. Minyak ah, brake. Minyak power steering ke. Minyak apa lagi. Uh, ah, coolant ke kan. Dia tak hitam guys. Dia tak hitam. Dia tak hitam macam uh, minyak enjin ni. Kalau minyak gearbox hitam. Hitam. Minyak brake hitam. Maksudnya korang betul-betul pakai. Betul-betul uh, pakai tak pernah ganti lah. Lebih kurang macam tu lah kalau sampai tahap hitam. Sebab. Okay kita bagi contoh lah eh. Minyak enjin dengan minyak gearbox sahaja. Minyak gearbox dia tak akan hitam. Sebab dia sekadar pelincir. Ah, ha, pelincir, penjagaan gearbox. Tapi dia tak ada proses letupan. Okey, ha, ah, kalau enjin, minyak enjin ni dia selain daripada sebagai pelinciran, dia jaga enjin, dia juga ada proses letupan dekat bahagian pelak ni lah. Okey. Ha, bila dia ada proses letupan, Letupan tu boleh menghasilkan kerak. Karbon, karbon. Haa, boleh menghasilkan karbon. Okey. Haa, sebab tu, Minyak enjin ni korang kena ganti ikut masa dia. Lebih awal, lebih baik. Haa, jadi yang macam ni. Hitam legam macam ni. Kalau minyak gearbox yang hitam legam, itu maksudnya korang memang betul-betul dah lama, dah melampau lah tu. Kalau sampai hitam. Jadi macam minyak enjin ni. Haa, Okay. Okey. Ha, tu bedanya yang minyak-minyak lain ni dia tak hitam disebabkan dia tak ada proses pembakaran. Minyak enjin dia ada proses pembakaran. So, dia menghasilkan karbon. Itu yang hitam macam ni lah. Okay. Ha, tapi, yang buatkan dia likat macam ni disebabkan korang tak ganti cepat. Korang sentiasa lajak-lajak-lajak kan. Ha, okay. Walaupun korang pakai minyak murah sekalipun. Tapi, saya lah kalau kata korang pakai minyak tu contohlah eh. Uh, minyak RM5,000 korang pakai cuma RM3,000 sahaja. RM3,000 uh, kilometer korang dah ganti. InsyaAllah. Uh, minyak uh, walaupun minyak tu minyak murah tapi bukan yang betul-betul murah yang cak ayam tu. Ini yang biasa-biasa punya lah. Bukan yang jenis uh, brand mahal-mahal. Okay. Uh, bukan yang mahal-mahal sangat tu. Motul ke contoh lah kan Contoh bukan Ni yang biasa-biasa uh, Itu kalau korang pakai uh, Kalau korang jaga InsyaAllah uh, dia tak sampai tahap berkerak macam ni lah Ini macam ni kita kena lerai Kita kena check Kena check betul-betul Bahagian-bahagian yang uh, rosak Kita kena listkan Kita kena cari ada tak barang ni Senang tak nak dapat Kalau susah Takut-takut sampai kena tukar enjin eh. Ah, ha, takut-takut sampai kena tukar enjin. Kalau sampai tahap kena tukar enjin, apa? Tapi ni terus terang cakap, ini costing memang makan modal, memang makan ribu punya. Ah, ha, ini memang bukan sikit-sikitnya. So, untuk korang lagi sekali saya ingatkan Sampai masa korang kena tukar minyak enjin eh. Ah ha, jangan lajak-lajakkan. Kalau ikutkan, yang lain pun sama. Minyak gearbox, Minyak brake. Tapi ni kita cerita pasal minyak enjin. Make sure korang jaga minyak enjin ni eh. Ha, korang tahu pakai kan? Pakai kereta. Pakai motor. Sampai mata. Eh, sampai mata pula. Sampai masa ganti minyak enjin guys. Ha, kalau tak makan modal. Okay? So, harap video ni bermanfaat untuk korang. Nice. Alhamdulillah selesai sudah pencerahan tentang enjin kereta. Yang mana saya bagi contoh. Enjin kereta Perodua Beza 1.0 ok Untuk pengajaran dan pembelajaran ni korang boleh gunakan kat mana-mana enjin ha, Tak kisahlah <coughs> Enjin kereta ke, enjin motor ke Yang paling penting eh Korang kena jaga benda basic je lah ha, Minyak enjin tu jaga Jangan sampai tempoh dia baru nak diganti ataupun telajak gitu Ha, lebih baik korang gantikan lebih awal. Katakanlah RM5,000 korang ganti RM4,500 ke RM4,000 ke. Tak jadi masalah. Tapi jangan lebih. Okay. Daripada korang lajak macam tu. Daripada masalah kecil boleh jadi besar. Okay. So, faham kat situ eh. So, kepada korang yang mana belum subscribe lagi. Saya harap korang dapat tekan button subscribe dan juga button lonceng untuk aktifkan notification dan kepada mereka yang telah subscribe saya ucapkan ribuan terima kasih. Jangan lupa untuk like, share dan juga komen di ruang bawah. Yang baik datangnya daripada Allah Taala, yang buruk datangnya daripada diri saya sendiri. Saya mohon maaf jika ada salah dan silap untuk video kali ini. Bertemu dengan saya lagi untuk next video. Assalamualaikum.